Baiklah, sama-sama kita dengar ucapan aluan yang akan disampaikan oleh Ustaz Abdullah Haji Husin, Ustaz Haji Abdullah bin Husin, Timbalan Pengerusi Badan Perhubungan Perikatan Nasional Negeri Johor. Untuk itu, majlis dengan segala hormatnya mempersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan selamat malam, selamat sejahtera. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala rasulil mustafa Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa manihtada. Rabbishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Yang dihormati saudara pengacara majlis, yang dihormati lagi yang dikasihi, yang berhormat Datuk Seri Hamzah bin Zainuddin, Setiausaha Agung Perikatan Nasional Malaysia, yang berhormat Datuk Seri Muhammad Azmin Ali, Pengarah Utama Perikatan Nasional PRK Dun Mahkota, Encikku Xiao Li, Naib Presiden Gerakan Malaysia, Yang Berhormat Datuk Haji Awang bin Hashim, Ahli Parlimen Pendang, merangkap Ahli Jawatankuasa PAS Pusat, mewakili PAS Pusat, Yang Berhormat Datuk Dr. Shahrudin bin Jamal, Pengerusi Badan Perhubungan Perikatan Nasional Negeri Johor, seluruh pimpinan Perikatan Nasional di semua peringkat, tuan-tuan, puan-puan, saudara-saudara, sesedari yang dikasihi sekalian. Alhamdulillah, marilah kita mengucapkan setinggi-tinggi kesyukuran kepada Allah Subhanahu Wa Taala, yang mana dengan limpah kurnia dan izinnya kita dapat berhimpun pada malam yang mulia ini untuk satu program yang amat penting, tidak lain dan tidak bukan, iaitulah pengisytiharan calon yang akan mewakili Perikatan Nasional di Dun Mahkota ini, insya-Allah. Sudahkah tuan-tuan dan puan-puan dan seluruh jentera yang ada bersedia untuk menghadapi PRK Dun Mahkota ini? Sudah bersedia atau tidak tuan-tuan? Alhamdulillah, pada malam ini kita melihat kehadiran daripada pimpinan-pimpinan dan ahli-ahli penyokong-penyokong, kehadiran daripada semua kaum, orang Melayu, orang Cina, orang India, menandakan sokongan yang padu yang akan diberikan kepada calon yang akan kita pertanggungjawabkan mewakili Perikatan Nasional di PRK Dun Mahkota ini. Kita akan menampilkan, dan saya mengingatkan kepada sebagaimana firman Allah Subhanahu Wa Taala, ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min dzakarin wa unsa wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum wallahu khabirum bima ta'malun. Turut mengalu-alukan yang berhormat Tuan Guru
Zulkifli Ismail, Ahli Parlimen Jasin, yang juga timbalan Ketua Dewan Ulama PAS Malaysia. Para hadirin dan hadirat sekalian, Allah mengingatkan menerusi ayat 13 surah Al-Hujurat yang saya bacakan tadi, yang bermaksud, wahai manusia, sesungguhnya kami menjadikan kamu daripada lelaki dan perempuan, dan kami menjadikan kamu berbilang-bilang bangsa, berbagai-bagai warna kulit, berbagai-bagai golongan dan kabilah, supaya kamu kenal-mengenal di antara satu sama lain. Sesungguhnya semulia-mulia kamu ialah orang yang paling bertakwa di kalangan kamu. Jadi kita sebagai program yang penting pada malam ini, kita yakin bahawa calon yang akan diisytiharkan oleh pimpinan tertinggi kita pada malam ini akan didukung oleh semua kaum. Betul atau tidak, tuan-tuan dan puan? Akan didukung oleh pengundi-pengundi Melayu, pengundi-pengundi Cina dan pengundi-pengundi India dan lain-lain. InsyaAllah. Jadi kita mengucapkan setinggi-tinggi terima kasih kepada seluruh jentera dan juga pimpinan di semua peringkat. Dan juga kita mengalu-alukan kehadiran pimpinan-pimpinan utama kita yang datang daripada peringkat pusat, peringkat federal, untuk berkampung di Dun Mahkota ini. Jadi kita bersama-sama dengan pimpinan-pimpinan kita untuk memastikan kemenangan calon yang akan diisytiharkan oleh pimpinan tertinggi kita. Boleh atau tidak, tuan-tuan dan puan-puan? Jadi saya cuma boleh mengisytiharkan calon kita adalah seorang lelaki. Itu saja yang boleh saya isytiharkan. Mungkin ada yang tanya, calon lelaki ke calon wanita? Calon kita calon lelaki. Saya tak boleh sebut lebih. Tetapi calon yang kita tampilkan adalah calon yang dikenali ramai, calon yang insya-Allah boleh bekerja untuk rakyat Melayu, Cina, India dan lain-lain. Jadi kita daripada Perikatan Nasional memilih calon yang terbaik. Itu tanggungjawab pimpinan Perikatan Nasional di peringkat negeri dan di peringkat pusat, di peringkat federal. Tanggungjawab pengundi-pengundi, tuan-tuan dan puan-puan, ialah bersungguh-sungguh membantu kempen dan mengundi calon yang akan kita kemukakan. Boleh atau tidak, tuan-tuan dan puan-puan? Jadi sekadar itulah yang dapat saya sampaikan. Sekali lagi, setinggi-tinggi terima kasih kepada pimpinan kita yang datang daripada jauh dan dekat dan seluruh hadirin hadirat untuk meraihkan pengisytiharan calon pada malam ini, dan kita akan bergerak terus sampai selesai pilihan raya untuk memastikan kemenangan calon kita. Juga saya mengalu-alukan kehadiran Yang Berhormat Datuk Dr. Ahmad Marzuk Syari, Ahli Parlimen. Ahli Parlimen Pengkalan Cepa. Ahlan wasahlan. Welcome to you. Daripada Kelantan, tuan-tuan, turut meraihkan. Dan ramai lagi pimpinan kita di hadapan saya ini daripada seluruh negara untuk meraihkan majlis pengisytiharan calon pada malam ini. Sekianlah saja. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perikatan! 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 Dun Mahkota! Dun Mahkota! Dun Mahkota!
Takbir. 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 Walillahilhamd. Majlis mengucapkan ribuan terima kasih.